कहा है ये गोश्त कहां है गोश्त आ दूं तो बताइए यार ये ना बाय कम ऑन मम्मा Hey, ya Allah Muhammad. Come on, Ufain. Come on, Ufain. Boleh, Ufain. Man, tak tangkap bola, tak tangkap. Dia siap kau. Mana pegang bola tu? Boleh, Ufain. Ini mau berapa bang? Ini mau berapa? Nomor dua. Nomor dua. Mau satu nomor dua ni? Baru lagi. Boleh Lufan, boleh. Bismillah. Lufan. Bismillah. Tengok bola Lufan. Bola, bola. Boleh Mika? Lima kan, apa-apa? Power sikit! Paduh! Yes! Fun, say fun! Fun! Ya, fun, jangan jadi man. Lupa sayang, save! Apa yang akan luar? Save! Save! Oh. Oh. Jangan lupa! Lima enggak tiga. Lima. Yeah. Oh, dia ambil. Come on, Lufan. Pilih. Tak mau ambil. Bismillah. Ya Allah. Ya Allah. Boleh, boleh, boleh. Safe. Apa apa lain? Ring in. Ada ni lupas ni. Safe. Yeah. Ui, belum lagi habis. Ya Allah. Lama sampai dia. Dil, abang. Lupa dia. Tentu lupa. Bang, jangan abang. Ya. ID boleh deal. Come on, deal. Yes. ID relax, ID. Deal, bismillah. Boleh deal. Dalam gol deal. Dalam gol. Yeah. Belum habis lagi ke? Eh, belum eh? Siapa? Lupa, saya lupa. Last eh, last. Lupa, lupa, lupa. Macam bang. Banyak-banyak kau lah, Pak. Lompat, lompat. Lompat. Yeah.